Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, pada kali ini Cikgu Bomba ingin share bagaimana kita nak create account PayPal. Memandangkan ramai yang tanya Cikgu Bomba berkaitan dengan macam mana nak create ataupun register account PayPal. So, kita akan belajar satu persatu, step by step, bagaimana kita nak create account PayPal. Okay, stay tuned. Okay, so step pertama, bagaimana kita nak register account PayPal ni, kita pergi kepada website PayPal. Dekat sini, tuan-tuan type paypal.com. Okay, so dalam Chrome ataupun Internet Explorer, tak ada masalah. Mana-mana pun tuan-tuan boleh pakai. Okay, so bila tuan-tuan dah masuk dalam website Chrome, paypal.com ni, okay, perkara pertama, kita sign up now. Yang ini eh. Okey. Dekat sini dia ada dua pilihan, sama ada kita nak personal account ataupun business account. Macam kita, kita just personal account lah. Okey, ini dah klik pada personal account. Next. Okey, di sini kita pilih online shopper. Online shopper. Okey, kita klik next. Okey, dekat sini kita kena isilah maklumat-maklumat yang diperlukan. Pertama, email lah. Kita isi maklumat pi.resources@gmail.com. Okay, given name, ini nama yang pertama. Middle name ni nama yang tengah. Dan nama surname ni biasanya yang akhir lah. Okay, contoh Rashdan. Sorry, Muhammad Rashdan Ismail. Okay, dan kita create password lah. Password ni kita kena ada gabungan antara huruf dengan nombor. Okay, tuan-tuan boleh create lah sendiri. Yang penting ada huruf dan ada nombor. Okay. Okay, bila dia dah ni, dah tadi ni, kita klik je next. Okay, bila dah selesai tu, kita dah create account. So sini kita lengkapkan lagi apa dokumen yang diperlukan. Okay, ni national ID ni, kita punya IC lah. Dia boleh kita masukkan sama ada driving license, national ID ataupun passport number. Jadi yang sebenarnya kita masukkan national ID lah, nombor kad pengenalan. Okey. Nombor kad pengenalan. Okey. Kemudian masukkan alamat, address. Terus, okay. Ini saya dah setting siap-siap. Okey. Ni wakaf tak. Okey, Terengganu, date of birth, bulan, hari, tahun. Okey. So kita masukkanlah. Okey. Dan ni nombor phone. Okey. Lepas tu yang ni kita aktifkan One Touch untuk memudahkan kita ni. Kalau tuan-tuan tengok ni dia punya maklumat, boleh bacalah nanti apa dia punya kelebihan. Yang ni kita lebih cepat lah untuk kita proses sama ada kita nak bayar ataupun kita dibayar payment ataupun kita nak shopping, lagi mudah. Okay. So yang ni kita confirm lah. Yang kita dah confirm dia punya syarat, privacy statement apa semua. Okey, bila kita dah ni selesai semua sekali, kita agree and create account. Okey, selesai untuk kita create account. Dan seterusnya kita selesaikan part yang kedua ni, shop with PayPal. Inilah yang kita nak guna nanti untuk kita beli software ataupun sebagainya menggunakan PayPal website. Okay, kita get started. Okay,
di sini ni tuan-tuan isi nanti credit card number ataupun card debit number. Kalau perasan di di card bank tu dia ada nombor yang depan tu, kita isi semualah nombor yang depan. Lepas tu dia dekat card tu juga ada expired date, kita kena masukkan. Lepas tu CVV ni di belakang card. Okey, yang tak silap ada 4 nombor ke 3 nombor. Okey, selesai tu. Okey, lepas tu bila kita dah selesai ni, kita next lah. Okey, so yang ni saya buat kemudian lah. Okey, okey, selesai. So bila kita dah selesai peringkat kedua tadi, step yang kedua, so ini dia punya inilah panduan dia untuk PayPal check apa, shop worry free, check out faster and more securely with PayPal. Yang ini boleh, boleh inilah, boleh explore nanti. Okay, so selepas selesai kita isi maklumat yang diperlukan, kita go to your account. Okay, bila dah selesai, ini adalah account kita punya apa, interface account PayPal kita lah. Okay, PayPal balance 0, transfer. Okay, so step tak akhir, account kita ni kita kena verify. So di sini saya buka siap-siap email yang saya register. Okay, ini dia dah masuk dalam inbox, welcome to PayPal One Touch. Okay, ini yang untuk One Touch. Okey, satu lagi, please confirm your email address. Okey, yang ni yang saya kata verify. Okey, so klik confirm my email address. Okey, dia akan minta password lah, password PayPal kita. Masukkan password PayPal yang kita dah buat tadi. Okey, lepas tu kita klik confirm email address. Okay, so yang ni ni, enter your info once okay, set up a way to pay lah. Yang ni yang saya cakap tadi, kita kena isi juga debit or credit card number. Okay, then expired date dan security code dia. Okay, yang CVV tadi. Okay, kita buat not now lah. Okay, yang ni not now juga. Okay, shop with PayPal ni, yang ni go to my account lah. Okay, selesai. So di sini saya nak share juga berkaitan dengan shop and send payment more securely, link your credit card now. Okay, yang ni ni bila kita klik link a card or bank ni. Okay, yang ni yang kita kena isi juga, yang tadi yang kita isi untuk link credit card. Dan yang lagi memudahkan kita, bila kita isi link bank account ni, dia akan memudahkan lagi kita nak membayar ataupun kita nak kita dibayar. Okay, so bagi kita shopper, kita sebagai shopper, kita sebagai pembeli, kita nak membayar lah. So lagi senang kalau kita masukkan terus. Okay, Maps bank routing code ataupun account number ni, yang ni tuan-tuan boleh dapatkan maklumat ni, routing code Maps ni dekat apa tu, website Melcom, ataupun tuan-tuan boleh tengok pada paparan yang saya lampirkan di sebelah ini. Boleh juga dibuatkan sebagai panduan lah, bank name pastikan betul lah dia punya bank name, dia punya apa, shortcut dia tu apa benda. Contoh kalau Maybank, MBBEMYKL contoh. Boleh tengok pada apa tu lampiran yang saya nyatakan di tepi ni. Okay, so bila kita dah selesai ni, kita klik link your bank. Okay, so itu saja perkongsian pada kali ini. Diharapkan dapat membantu tuan-tuan lah untuk register akaun PayPal. Dan sekiranya ada apa-apa pertanyaan, boleh tinggalkan apa soalan di ruangan komen di bawah lah. InsyaAllah saya akan jawab dalam masa terdekat lah. Okay, so terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.